customer pandang you, eh? Orang ni pagi tadi dah kena marah dengan customer. Lepas tu kita jadi customer malam ni, kita orang kena marah. Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Go. It's actually malam ni, Kaden nak review makanan daripada HQ Kedah Crepes. So, tadi kita orang baru balik dari Kedah. Tapi, tak rasa lagi, kita orang dah rasa bad mood lah sikit sebab customer service dia bagi I out 3/10. Macam of course lah, korang datang sana, korang akan baca rules dululah. As you know, kedai dia ada rules kan. So, rules yang dia ada kan adalah support vendor lah. Tapi kita orang tak tahu pula kalau macam kau dah ambil clip tu, lepas tu kau macam barang tu nak bayar and then ada clip baru, kau tak boleh tukar benda tu. Kau tak boleh letak pun benda tu. Kau kena ambil juga clip yang kau ambil tu. Benda tu boleh je kau tegur betul-betul. Tapi, sebab aku kena marah. Semua pandang dia, weh. Orang ni, pagi tadi dah kena marah dengan customer. Lepas tu kita orang jadi customer malam ni, kita orang kena marah. Malulah. Kau kalau tegur, tegurlah baik-baik kan. Kau improvise lah kan. Kita rasa chiller untuk crepe tu korang kena letak belakang cashier. So bila orang nak beli, korang boleh cakap, oh, dia boleh you boleh ambil 3 bantal. So pilih je mana-mana. One thing, kau kalau kat counter, selalunya orang tu lah yang keluarkan barang and masukkan dalam plastik kan. Ini kita orang yang kena keluarkan barang sendiri. Macam tak tahulah kalau bagi korang macam mana lah. Tapi penat lah weh. Aku dah drive berapa jam aku nak pergi kedai dia. Tuan minyak semua aku pergi sebab aku nak rasa, aku nak support. Tapi benda simple macam tu pun, memanglah orang nampak simple lah benda tu. Tapi kan, little things, bila kau dah penat kan, kau dah lapar, kau dah penat dah lah. Kita orang beratur berapa jam? 1 jam setengah. 1 jam setengah kita orang batur. So penat lah, memang semua orang batur. Tapi penat lah weh. Okay, tak apa, kita letak tepi semua benda tu. Sekarang kita orang nak enjoy word ke tak? Word ke tak dengan apa yang kita orang kena? Of course benda ni macam dadah weh. Memang semua orang duk kejar. Sebab Kida kata dia buat inti dia sendiri kan. So kita nak try. Dan ni lah sampai gaduh yang Kida tadi eh. Sedap. Sedap weh. Ni lasagna dia. Lasagna rasanya ni. Sebab dia tinggal satu tau. Lepas tu dia terus ambil terus. So let's try. Ini dah pejanah punya koktel. Bismillah. Ah, banyak buah ni. Banyak-banyak. Penuh lah. Penuh macam dekat dapur Azra tadi. Dia boleh minum, dia boleh minum. Okay, okay, sedap. Durian. Patutnya kita pelak macam tu. Gila-gila. Patutnya. Kenapa tak sedap langsung? Kan? 3 lepas 10. Sebab dia punya inti tak inti. Asa dia macam ni. Sebab tak buat dalam inti tu. Later. Pening kalau hari-hari macam ni kan. Letih lah sial. Ini apa benda Anat? Oh, semalam aku tak usah lah. Semalam aku tak usah lah. Tak usah lah. Meanwhile. Lepas ni 6.40. Tak ada orang beratur. Tu. Kiri kanan tak ada. Sumpah tak ada orang. Makanan dekat atas. Eh, bukan atas tu. Atas ni. Banyak lagi. Krip jangan risau. Sampai ke malam akan cukup. Makanan vendor semua ada lagi. So, yang mana nak main, mai. Hari ni tak ramai. So, wait saja HQ kira krip pinang. Syurga, dessert anda semua. Kita tunggu apa semua di kedai. Orang tak ada orang ni. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea, go!